Bantuan bank makanan ke negeri terbabit banjir, terutama di kawasan terputus hubungan, telah digerakkan serta merta sejak berlaku banjir. Inisiatif Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Kos Sara Hidup itu bagi membantu mereka yang terkepung akibat banjir terputus bekalan makanan. Timbalan Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Kos Sara Hidup, Fuziah Saleh berkata, KPDN Pahang dan Johor aktif membantu penduduk terjejas dengan menghantar makanan setia dimakan seperti biskut, roti, mi segera dan air mineral ke Pusat Pemindahan Sementara PPS. Namun, terdapat permintaan di kawasan terkepung banjir yang turut memerlukan bantuan makanan. Yang terkepung tu, macam kampung tu, dia tak boleh keluar, orang tak boleh masuk. Jadi yang tu yang kita kena bantulah. Sebab nanti kan dia putus-putus bekalan ya. Dia tak makan nanti. Yes, food bank ini percuma. Barangan bank makanan adalah sumbangan rakan strategik kementerian. Beliau berkata demikian selepas merasmikan inisiatif Payung Rahmah di TMG Mall di Kuantan, Pahang.